Cadangan untuk menggantikan ujian pencapaian sekolah rendah UPSR kepada sistem pentaksiran berasaskan sekolah PBS kini di peringkat akhir kajian. Perkara itu dimaklumkan Menteri Pendidikan Datuk Seri Mazhir Khalid. Pihaknya kini giat mengumpul pandangan dan maklum balas daripada semua pihak berkepentingan. Ini termasuk guru dan ibu bapa sebelum ia dilaksanakan. Beliau berkata kepada pemberita selepas menghadiri majlis penyerahan Masjid Baru Kariah Pulau Kijang, Kuala Nerang, Kedah hari ini.